kita, semoga Allah Ta'ala sentiasa pandang kita dan pelihara kita, supaya Allah pelihara ketakwaan kita kepadanya, supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala hindarkan kita daripada perkara-perkara lara, perkara-perkara lalai, perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, perkara-perkara maksiat kalbu yang kita tak perasan kalau kita ada bermaksiat walhal sedang melakukan dosa besar. Bagaimana Imam Abu Hasan Syadzali mengatakan, orang kalau tak belajar ilmu tasawuf, tidak mendalami ilmu tasawuf, walau dia sudah sampai tahap macam mana tinggi sekalipun, dia tak sedar dia melakukan dosa besar sampai hari mati dia, iaitu apa? Maksiat-maksiat kalbu, maksiat-maksiat hati. Zahirnya ibadatnya elok, cukup sembahyangnya cukup 5 waktu dengan baik pelaksanaannya, puasanya cukup Ramadan, tetapi hatinya tak betul kerana Allah Ta'ala, maka maksiat dalam hatinya. Kita berlindung dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, janganlah sampai kita tertipu dengan segala amalan kita sendiri. Kita takut sekali. Kita takut, yang kita takutnya segala keputusannya itu, segala lulus tak lulusnya itu akan kita dapat tahu bila ketika meninggal dunia. Ketika itu macam mana nak taubat, ketika itu macam mana nak qada, ketika itu macam mana nak rayu pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekarang inilah kita semak diri kita, kita jaga diri kita, zahir dan batin, kita cek sama ada kita betul ataupun kita tak betul. Takut kita kalau dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Biarlah kalau manusia pandang kita tidak ada pandang apa sekalipun, tak payah kita kisahlah orang punya pandang pada diri kita. Asal Allah pandang kita dengan pandang keredaannya, cukuplah. Kalau dah Allah Ta'ala redha kita, manusia pun akan redha sama kita. Tetapi kalau dah Allah dah tak redha kita, tak ada nilai kalau segala manusia suka sama kita sekalipun. Tetapi kalau Allah Ta'ala tak suka kita, Allah bimbangnya kita. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya dengan rahmatnya kita dikaruniakan akan husnul khatimah, dapat meninggal dunia dalam keadaan beriman kepada Allah Ta'ala. Sekarang ni tuan-tuan sekalian, kita berada dalam bulan Zulkaidah ya. Bulan Zulkaidah ni hari 16, 17 hari bulan Zulkaidah lebih kurang begitu ya. Dalam bulan Zulkaidah ni sendiri sudah bulan-bulan haram, bulan-bulan mulia, bulan haram. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Itu 4 bulan-bulan haram dalam Islam. Bulan-bulan haram ni tingkatkan ibadat kita kepada Allah Ta'ala, hampirkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Sembahyang sunat kita lebihkan, puasa sunat kita lebihkan, sedekah kita lebihkan, iktikaf kita lebihkan. Khususnya puasa sunat. Kalau dalam bulan-bulan lain kita puasa sunat, kalau dalam bulan haram, 1 hari dalam bulan haram menyamai 30 hari dalam bulan-bulan lain. Dan 1 hari dalam bulan Ramadan menyamai 30 hari dalam bulan haram kalau kita puasa. Maka ibadat tuan-tuan sekalian, dan ibadat puasa ni paling-paling tidak kita lakukan 3 hari setiap bulan. Puasa bulan terang baik ataupun yang lainnya baik, paling-paling tidak 3 hari, itulah paling minimum. Senin Khamis tu banyak, Senin Khamis 8 hari, Senin Khamis 3 hari sebulan tu paling ringan. Dapat bekalan kerohanian kita, dapat sentuhan kalbu kita. Selama 3 hari kita puasa cukup untuk pemeliharaan hati kita selama 1 bulan. Kalau kita lazimkan setiap bulan, maka seolah-olahnya kita berpuasa sepanjang tahun. Lebih lagi dalam bulan haram ini. Tak lama kita akan masuk bulan Zulhijjah pula. Bulan Zulhijjah tu bulan haji, dan dalam bulan Zulhijjah tu ada ibadat korban, ada hari raya haji. Maka daripada bulan Zulhijjah ni puasa sunatnya 9 hari, 1 sampai 9 ya, bukan setakat 8 9 saja ya. 9 itu hari Arafah yang paling besar sekali, kalau kita puasakan diampunkan dosa selama 2 tahun. Kemudian 8 hari bulan tu hari Tarwiyah namanya. 1 sampai 7 muakkad juga, kepalanya besar ya. Kemudian 1 sampai 7, 8 dan 9 kita puasakan semuanya. Jadi kita puasa 9 hari. Dan laksanakan ibadat korban tuan-tuan sekalian. Laksanakan ibadat korban, semaklah kitab-kitab fiqah tentang tata cara korban. Jangan sekarang kita tengok orang korban macam-macam pesin cara-cara orang korban ya. Macam-macam cara. Satu grup ramai-ramai seekor kambing. Mana boleh? Satu syarikat 15 orang, 20 orang seekor kambing, kolek-kolek duit seekor kambing. Tak boleh. Tak boleh korban semua itu. Korban seekor kambing 1 orang, 1 lembu 7 orang. Tak boleh. Jadi kena hati-hati, kena hati-hati. Umpamanya lah di tempat kita 1 orang kaya derma seekor lembu. Ini korban untuk surau ni. Tak boleh, surau mana boleh buat korban. Korban adalah ibadat daripada orang, bukan setakat kasih makan orang. Ada niat siapa yang mempunyai haiwan ini, dia sembelih atas niat korban tu, jadilah korban.
Jadi kalau umpamanya lah ada orang berikan seekor lembu di sini, kita tanya, awak nak sembelih atas nama siapa? Kena tanya. Tak ada sembelih atas nama dia, tak apa. Dia punya korban. Tapi dia kena sebut. Kalau dia bilang saya beri untuk, kalau dia bilang beri untuk saya buat korban, sembelihkan saya wakil, aku punya daging beri, itu tak apa. Dapat pahala hasil korban. Tapi kalau dia bilang saya berikan surau untuk korban, untuk siapa dia beri? Siapa dia beri? Daripada Pak Imam, daripada AJK. AJK yang mana? Kena ijab kabulnya. Saya beri, saya terima. Dah jadi lembu saya 7 orang, barulah saya sembelih sebagai korban. Kalau tidak, tidak. Kalau tidak. Begitu laksanakan ibadat korban. Penting ibadat korban ni menjadi pengampun segala dosa-dosa kita. Ibadat haiwan korban ni menunggu kita untuk beri syafaat, dapat kita seberang satu mustaqim dengan menunggangnya. Itu pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada 10 Zulhijjah yang paling disukai oleh Allah Ta'ala seperti menumpahkan darah haiwan korban. Maka jangan tak buat korban. Kalau mazhab Hanafi mengatakan korban tu wajib. Mazhab kita Syafi'i tak sampai wajib, tapi sunat paling penting dalam hari raya haji. Saya hari raya haji saya tak korban lah. Kalau setakat kambing harga 1,000, 1,500 tu tak ada apa-apa saya. Saya setiap hari raya haji saya derma rumah anak yatim 5,000. Tahun depan kurma fakir miskin 5,000. Saya sponsor orang haji 5 orang. Amboi, tak sama dengan kita laksanakan ibadat korban. Tak sama dengan kita laksanakan ibadat korban, ya, mendekatkan diri kepada Allah. Dari daging dan darah memang tak sampai kepada Allah. Niat suci kita, jiwa kita sanggup berkorban sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Laksanakan ibadat korban dengan baik, ikut tata cara yang betul, selamatlah kita insya-Allah, mudah-mudahan diterima oleh Allah. Kita amal sudah buat tuan-tuan sekalian, alhamdulillah kita dipanjangkan umur, sudah jumpa Ramadan, kita diberi hidayat, sudah puasa, sudah tarawih, sudah baca Quran, tapi dah diterima belum? Dah diterima belum? Itu selalu Imam Ghazali pesan, semak amalan kita, kena takut selalu. Dah diterima belum? Puasa kita yang tidak ada imanan wahtisaban, baca Quran kita yang tak ada tadabbur, sembahyang kita yang tidak ada khusyuk, Allah, i'tikaf kita yang kita masih memikir perkara-perkara lain daripada ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Taala tahu semua tu. Zahirnya memang kita puasa, tarawih dan baca Quran, tapi kalbu kita melaksanakan ibadat itu ataupun tidak, Tuhan mengetahui. Tuhan mengetahui itu. Kita harap diterima. Lepas itu hari raya kita ada puasa 6 lagi, mohon diterima oleh Allah Ta'ala. Lepas itu diadakan baraan tu yang kita bilang marhaban tu, ya. Tugasnya itulah, fungsinya baraan tu bukan setakat berjalan-jalan raya, untuk berhimpun dan mengadah tangan, berselawat atas Nabi, mohon doa pada Allah supaya Allah terima ibadat Ramadan kita. Besar Ramadan tu. Kalau tak diterima Allah Ta'ala, betapakah ruginya, termasuk Lailatul Qadarnya sekali, ya. Jadi mohon, kemudian kita diberi peluang lepas bulan hari raya saja, masuk bulan haram Zulkaidah, peluang lagi minta dekat kepada Allah Ta'ala. Masuk bulan Zulhijjah, yang pergi haji kita doakan mereka. Yang belum pergi haji berazam untuk pergi haji, dan yang sudah pergi haji dah mabrur belum hajinya pun belum tahu. Kita dah haji 3 kali, kita dah haji 3 kali, serban kita dah 3 susun dah, Allahu Akbar, tetapi haji kita dah terima ke belum? Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Haji yang mabrur itu tidak ada ganjaran kecuali syurga. Haji yang kita buat 5 tahun dulu, 10 tahun dulu, dah dapatkan kita syurga ke belum? Tak tahu tuan-tuan sekalian. Betul-betul tak ada siapa yang tahu, tak ada siapa yang tahu. Maka dalam bulan-bulan haji inilah kita perbaharui, kita renew, kita mohon, ya Allah, haji yang aku buat tahun sekian terima, ya Allah. Dan cuba tengok-tengok apa kesalahan kita dalam ibadat haji yang pernah kita lakukan. Imbas balik ampun, ya Allah, banyak aku ada mengumpat dalam ibadat haji, aku ada bertengkar dalam ibadat haji, minta ampun ya Allah, terima haji aku. Hajinya 13 tahun yang lalu, mabrurnya baru malam ini, meninggalnya besok. Allah untungnya dapat haji mabrur. Hajinya tahun lepas, tahun sebelumnya berturut-turut, kabulnya belum, Allah sayangnya. Nanti kita menyesal sudah mati kita. Minta mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita tak kena ghurur tu tertipu. Kita sangka dengan amalan kita dah dapat position, dah ada tempat di dalam syurga, dah ada tempat di sisi Allah. Pada malaikat yang besar-besar gitu, ibadat tak tinggal, takut sama Allah. Pada Nabi dan Rasul dengan perjuangan mereka, dengan dakwah mereka, takut dengan Allah. Kita dengan ibadat kita yang sedikit aja kita dah rasa lapang, dah rasa ayam hati kita. Allah. Takut tuan-tuan sekalian, lindung sama Allah Ta'ala.
Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita kerohanian yang baik. Dalam bulan-bulan istimewa-istimewa ini, ambil kesempatan untuk buat rayuan kepada Allah Ta'ala. Ambil kesempatan untuk mohon kepada Allah Ta'ala. Ambil kesempatan untuk dekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Sambung baca kitab kita, An-Nasaihud Diniyah Wasayal Imaniyah, Nasihat Agama Wasiat Iman, sampai pada muka surat 75. Sampai panjang umur dalam ketaatan dia. Panjang umur dalam ketaatan. Payah nimbali orang yang panjang umur baik amalannya. Kalau tak baik amalnya, tak guna. Seorang sahabat Nabi, Abu Darda, kalau orang ganggu dia, banyak mengganggu dia, didoakan, ya Allah, panjangkan umur orang ini, banyakkan hartanya, dan sihatkan badannya. Kok gitu? Biar dia panjang umur dan dia dalam, kalau dia baik, dia dapat sempat tobat. Kalau dia tak baik, biar dia panjang umur, sengsara lah dia nanti. Allah, ya. Panjang umur tak semestinya baik, tuan-tuan sekalian. Bahkan umat-umat Nabi Muhammad dipendekkan umur oleh Allah Ta'ala, 60 tahun, 70 tahun, itu rahmat daripada Allah Ta'ala. Nabi Musa AS, lihat dalam lauhnya tu, dia Nabi Musa ada suhuf dan juga ada kitab Taurat. Dalam suhufnya tu, lauhnya tu, dia lihat umat pada akhir zaman umurnya pendek-pendek, itu satu keberuntungan, tapi pahalanya besar-besar. Berilah keistimewaan itu pada umatku. Umat dia ratusan tahun, 300-400 tahun umurnya, ya. 300-400 tahun umurnya. Nabi Musa pun umurnya sampai 300-400 tahun juga umurnya, begitu ya, lama. Tapi amalannya tak macam kita. Amalan kita istimewa. Itu satu nikmat. Umpamanya lah, awak kerja berapa jam? Saya kerja dari pagi pukul 8 sampai pukul 8 malam. Amboi. Cutinya hari apa? Ya tak ada cuti. Gajinya berapa bulan sekali? Bukan berapa bulan sekali, 2 tahun dapat gaji baru sekali. Allah, 2 tahun gaji sekali. Berapa gajinya? Sekian-sekian. Susahnya kerjanya 12 jam, gajinya 2 tahun sekali, pula gajinya tak boleh. Awak pula kerja berapa? Saya kerja setiap hari setengah jam aja. Gajinya sebulan? Tak, setiap hari dapat gaji. Setiap hari dapat gaji. Berapa gajinya? Setiap hari 3,000. Amboi, besarnya. Pasal apa? Aku umat Muhammad. Kerjanya pendek, singkat waktunya, tapi pahalanya besar. Itu umat Nabi Muhammad. Jadi pendek umur kita, tapi pengisian yang baik itu keberuntungan. Panjang umur tapi lalai dan leka, setiap detik disoal oleh Allah Ta'ala. Kita tak akan lulus kaki kita sembarang satu mustaqim kecuali kita dah jawab 4 soalan. Umur kita keseluruhannya bagaimana kita habiskan. Usia remaja kita bagaimana kita isikan. Harta kita dari mana kita peroleh, ke mana kita belanjakan. Ilmu kita bagaimana kita amalkan. Allah, 4 perkara. Dapat jawab luluslah. Tak lulus, sembarang dengan kegagalan, jatuhlah nanti, ya. Jadi panjang umur di dalam ketaatan itu satu perkara yang sangat-sangat penting, ya. Sangat-sangat penting. Berapa panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun panjang umur dalam taat dan beramal salih itu adalah sangat-sangat dituntut dan dianjurkan oleh agama. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh. Artinya, sebaik-baik kamu ialah orang yang panjang umurnya dan baik pula amalannya. Panjang umur saja, tuan-tuan sekalian, orang tua saja ada keberkahannya walaupun tidak alim. Orang tua walaupun tidak orang alim, kerana tua saja orang alim pun hormatkan dia. Kerana tuanya. Nabi mengatakan, bukan di kalangan kami yang tidak menghormati orang tua kami dan tidak mengasihi akan orang-orang muda kami, ya. Jadi orang tua itu ni barakat. Dan sebuah hadis lain Nabi sebutkan, kalau tak kerana orang tua bongkok yang rukuk, tidak kerana bayi-bayi yang menyusu, tidak kerana haiwan yang melata, dah lama bala Allah Ta'ala turun. Jadi orang-orang tua ni sebagai penangkis bala, ya. Imam Ghazali sebutkan, kalau kita nampak orang tua macam mana sekalipun, kita tengok, kita ingat ini orang tua sudah lebih banyak makan garam daripada kita. Lebih banyak macam makan garam daripada kita, wajib kita muliakan mereka.
Muliakan orang tua macam mana? Kalau kita sembahyang dalam saf, setahu ada kosong, jangan terus kita ke depan, jemput pakcik ke depan dulu, biar dia kasi utamakan dia. Kalau kita nak salam-salam imam beratur kan, belakang kita ada pakcik, nak salam imam ke beratur, nak bayar apa, ambil bobo-lambo ke, nak beratur apa saja, belakang kita nampak orang tua, jemput ke depan pakcik. Adab kalau makan setalam, yang tua ada, yang tua jamah dulu, selagi dia belum sentuh kita jangan sentuh. Kalau ada sayyid dulu. Kalau tak ada sayyid, orang alim ke, penghulu ke, pemimpin rakyat ke, tak ada, kita sesama kita yang paling tua yang jamah dahulu. Dan pada orang tua sunat salam cium walau 1 hari lebih tua pada kita. Sampai begitu sekali kita hormatkan, kita muliakan dia, orang-orang tua ya. Dan yang panjang umur, baik amalnya, itu sangat-sangat beruntung. Sangat-sangat beruntung. Orang tua sampai umur 90 tahun saja layak beri syafaat. Layak beri syafaat. Kenapa? Tuanya tu menanggung macam-macam payah dan susah. Macam-macam. Dan Nabi pernah menangis ya. Sahabat tanya kenapa Rasul menangis? Nabi mengatakan Allah malu nak mengadabkan orang tua. Yang buat Nabi menangis ialah tapi orang tua tak malu nak buat maksiat pada Allah Ta'ala. Allah malu nak mengadabkan orang tua, tapi setengah orang tua tak malu nak buat maksiat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sangat-sangat ditakuti ya. Sangat-sangat ditakuti. Jadi jaga diri kita. Sebab itu yang di antara yang sangat cela ialah orang tua yang berzina. Orang tua yang berzina. Bila orang atas tua tu umur berapa? 40 ke atas dah tua. Yang kita ingat Pak Haji umur 80, 90 baru tua. 40 ke atas tu dah kira tua. Sebelum umur 40 dah kena banyak tobat kepada Allah Ta'ala, kembali kepada jalan yang benar. Sebelum umur 40 ya. Jadi kalau orang dah tua buat maksiat sangat-sangat jelek. Umur 40 belum tobat, syaitan jengkal muka kita. Demi mak bapak aku ini muka tak boleh lepas daripada cengkaman aku. Orang tua ya. Lepas tu orang Melayu kita bilang tua kutuk, betul tak? Tak ada orang bilang ini muda kutuk lah. Orang muda memang kadang-kadang buat benda terkutuk. Orang muda. Orang tua tak sepatutnya buat benda terkutuk. Sebab itu kalau buat yang tak betul, orang bilang pun dia ni tua kutuk, tak sedar diri. Betul, dah tak cukup tua kutuk pula. Tak cukup tu tak sedar diri pulanya. Allah, kalau nak kasar lagi tua kutuk tak sedar diri, dah dekat nak, tak payah sebutlah. Itunya sama-sama faham. Allah. Kenapa? Sangat celanya orang tua kalau melakukan perkara-perkara yang tak baik, berlindung sama Allah Ta'ala, minta ampun dia. Dan orang tua kita sebagai orang tua pula kena malu dengan orang muda. Allah, dosanya tak sebanyak aku. Allah, orang muda kok kenteng sembahyangnya. Orang muda kok tekun ibadatnya. Aku dah tulis dekat umur aku bapa pada mereka. Tapi taat mereka atuk aku cucu. Kalau ikut umur aku bapa, budak-budak muda ni anak. Tapi dalam sudut taat dan gigih, rasanya markah dia atuk aku cucu. Rendah ke bawah ya. Begitu ya tuan-tuan sekalian. Setiap panjang umur itu dihabiskan dalam taat dan bakti kepada Allah Ta'ala, maka kebajikan-kebajikan akan bertambah dan darjat pun akan meningkat tinggi. Sebaliknya jika panjang umur itu dihabiskan kepada maksiat dan menderhakai Allah Ta'ala, maka yang demikian itu adalah balak dan celaka. Allah, na'udzubillah. Dah tua kok tak ada apa-apa, tak ada ibadatnya. Dah tua kok pun tak dekat-dekat diri Allah Ta'ala. Takut tuan-tuan ya. Dah tua maksiat matanya belum kurang. Dah tua hal dunia kok belum dilongi lagi. Masih terus nak perkara dunia. Kau sebut tentang harta, sebut tentang kebun, masih macam orang muda lagi. Sudahlah, apa yang ada sudah lebih daripada cukup. Tak mati, tak habis sampai mati. Tak usah ditambah-tambah lagi ya. Tidak sayugianya orang tua begitu ya. Orang kalau tua ya, uzur saja pahalanya. Kalau dia nyanyok saja, orang tua mula nyanyok saja, pikiran mula lari saja, maka segala amalan dia mula nyanyok saja. Dan nyanyok ni tak mestinya 80-90 ke atas ya. Yang orang 60 lebih dah nyanyok ya. Ada orang 100 pun tak nyanyok ya. Orang apabila nyanyok saja, pada kita pandang nyanyok itu rahmat Allah Ta'ala untuk dia ya. Nyanyok saja, terus malaikat kirinya stop, pencin, tak buat kerja. Malaikat kanan masih tulis. Tulis apa? Apa saja yang dia biasa amalkan sepanjang hayatnya tu ditulis. Pukul 8 pagi malaikat tulis di sembahyang duha. Padahal ini dia dah di atas katil, dah tak tahu apa semua. Dah lupa semuanya begitu. Malam malaikat tulis kalau dia ada buat. Betul ulama bilang, sebelum kau pencin, jangan kasih malaikat kau pencin. Jadi apabila kau pencin, diteruskan kerja.
Jadi kalau mula nyanyuk saja, malaikat kanan masih terus tulis puasa Ramadan 30 hari, tadarusnya, Allah tarawihnya. Pada orang tuanya dah kat rumah, dah tak kenal cucu pun. Pasal dia terus ibadat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat terus tak catat kalau dia nyanyuk ya. Dan nyanyuk tu, tapi jangan kepingin doa minta nyanyuk ya. Minta jauhkan daripada nyanyuk. Nabi minta berlindung daripada nyanyuk ya. Jadi kalau takdir sampai jadi nyanyuk, itu istimewa. Kita jagalah baik-baik. Imam Haddad bilang orang kalau dah umur 70 ke atas dah tua, dia suka komplain dengan tak ada apa-apa yang apapun. Suka mengeluh. Kau dah tak sayang aku, kau dah tak pedulikan aku, kau dah tak ingat aku, kau dah tak kisahkan aku. Pada hari-hari anaknya jaga dia. Begitu ya orang tua. Kita kena faham. Mak ni masih komplain sajalah, dah kasih makan, kasih apa pun. Namanya orang tua. Macam budak kecil lah, kadang-kadang merengek begitu kan. Begitu ya. Jaga orang tua nak kena tahu. Watak orang tua begitu ya. Watak orang tua mudah sekali tersinggung. Mudah sangat tersinggung ya. Kerana ia akan menambah kejahatan dan memperbanyakkan dosa. Ya Allah, dah tua gitu ya. Kalau gitu baik mati muda. Yang untung orang kalau panjang tua banyak amalannya. Kalau tak banyak amalannya, mati muda tapi dapat amalannya pun cukuplah. Masih muda, umur 20-an, 30-an meninggal tapi dalam keadaan ibadat, suasana ibadat. Oh, itu istimewa lagi. Istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tak banyak melakukan dosa tapi dah banyak lakukan pahala. Baik. Siapa yang mendakwa suka panjang umur di dunia untuk memperbanyak amal saleh yang boleh mendekatkan diri kepada Allah Taala, lalu ia benar dalam dakwanya itu, setiap hari ia mengerjakan amal dan bakti dan berkecimpung di dalamnya, serta menjauhkan diri dari urusan dunia yang boleh menghalangnya dari beramal, maka terhitunglah ia sebagai seorang yang benar. Kalau orang minta panjang umur nak ibadat kepada Allah Ta'ala, dia dikira sebagai orang yang benar. Ada orang yang dusta, minta panjang umur, doa awal tahun akhir tahun, awal Muharram akhir Muharram kan doakan, akhir tahun awal tahun orang doa panjangkan umur dalam berkatan, dalam nisfu Syaban pun kita doa minta panjang umur taat kepada Allah Taala. Tapi besok aja dah tengok TV macam biasa, dengar radio macam biasa. Kalau dah ngeteh ngopi tu tak boleh kurang walau seminit sekalipun. Ngeteh ngopi sambil bincang perkara baik tak apa, tak apa-apa bualnya semuanya itu. Itu dah terjumlah orang bohong. Bohong tu. Bohong, minta sama Allah panjang umur dan ketaatan. Allah bagi pihaknya dah tunaikan. Kita tak tunaikan sebab permintaan kita. Permintaan kita sebabnya apa? Nak minta taat pada Allah Ta'ala. Allah dah berikan. Allah dah tepati pemberiannya. Kita yang minta, kita tak isi. Allah ingat ya, saudara-saudara kita yang nak meninggal dunia, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila tiba ajal mereka itu, tak boleh nak dianjak dan tak boleh nak dimaju walau sedetik. Walau sedetik, minta 1 detik aja malaikat untuk aku cakap astaghfirullah. Tak boleh lagi. Kita diberi bukan sedetik ya. Kita diberi berhari-hari, rambut hitam sampai putih, badan tegap sampai bongkok. Tapi kita isi hari-hari kita berjam-jam dengan benda-benda yang kosong. Bukan 1 detik kita isi. Allah bukan 1 detik Allah beri. Berpuluh tahun kawan kita dah lama dalam kubur. Kita masih dipanjangkan umur. Tetapi kita bukan diisi dengan taat, hari-hari masih diisi dengan kelalaian. Mudah-mudahanlah Tuhan bimbing kita ya. Sebaliknya, jika ia malas dan selalu mengabaikan segala amal saleh, maka jelaslah ia terhitung seorang yang dusta. Dusta ya, minta panjang umur tapi tak diisi. Sia-sia satu, dusta dengan Allah satu ya. Dusta dengan Allah, tak tepati permintaannya. Syarat mintaannya panjang umur untuk ibadat, tetapi dia tidak ibadat. Dia kira orang yang dusta. Yang mendakwa sesuatu tanpa ada faedah. Sebab seorang yang cinta akan sesuatu perkara, tentulah ia akan mengambil berat dengan perkara itu. Ia khawatir kalau perkara itu akan terlepas daripada tangannya. Kalau kita orang yang betul, tak ambil berat satu-satu. Kita minta
Kita minta, semua kita minta dari Allah. Taruhlah kita pinjam orang, kita minta nak dengan bos kita, minta cuti, kena manfaatkan. Minta dengan bos kita naik gaji, kena manfaatkan. Minta bos kita keringanan, kena manfaatkan. Minta panjang umur daripada Allah Ta'ala, tak manfaatkan, ya. Kita mensia-siakan pemberian Allah Ta'ala. Orang lain Allah Ta'ala tak panjangkan umurnya, kita dapat tetapi kita sia-siakan, ya. Kalau kita benar-benar kita jaga, dah alhamdulillah kawan aku muda-muda dah meninggal, kawan aku dah muda dah meninggal, kita masih panjang umur, ya Allah syukurnya dalam setiap umur aku nak isi, ya Allah aku nak isi. Kawan aku dah balik kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala terimalah amalannya, memang dah tak boleh nak amal lagi sekarang pun, aku masih boleh beramal, macam mana pula aku isi. Jaga, hargai, ya, hargai. Dan kita minta Allah beri, hargai pemberian Allah Ta'ala. Ataupun ia akan terhilang dari perkara yang dicintainya itu. Lebih-lebih lagi amal salih itu tidak boleh dikerjakan melainkan di dunia sahaja. Kerana di negeri akhirat tidak boleh mengerjakannya lagi. Amal salih meninggal aja dah tak boleh amal salih. Ketika di dunia, pumpung di dunia, maka kita ambil isi dengan ibadat. Begitu putus nyawa, apa markah aja bawalah. Baik-baik, buruk-buruk, elok-elok, dosa-dosa, bawa, ya. Pumpung masih hidup, bawa amalan kita, bawa sebanyak bekal ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dah mati dah tak boleh. Sebetulnya bukan hanya dah mati, ya, masih hidup aja dah tua, dah tak kuat, ya. Ambil perhatian orang muda-muda, ya. Kau tengok wak-haji yang kuat ibadat ni semua datang ke masjid, ketahuilah masih muda lebih kuat lagi. Masih muda lebih kuat lagi. Betul kata Nabi, rebut 5 sebelum 5. Irtanim khamsa qabla khamsin, lebut 5 sebelum 5, ya. Apa syababaka qabla haramik, muda kamu sebelum tua, itu yang pertama disebut. Betul tau. Dulu kita masih muda, ya. Masih muda kan banyak lapang, belum banyak tanggungjawab sangat, ya. Masih muda, ya. Masih muda sibuk. Masih muda kita sibuk dengan nak cari kerja untuk anak, masih muda sekolah lagi apa semua begitu, ya. Kita rasa adalah dua buat beberapa amalan. Kita rasa masih muda dulu, ya. Nanti kalau aku dah tua, aku nak tambah amalan lagi. Dah tua kan dah relax sikit kan. Dah kurang dia punya tanggungjawab. Kalau aku jumpa tua, anak dah besar-besar, aku nak ibadat banyak-banyak. Tak ada mana. Dah tua merosot, yang muda tengah sibuk, tengah payah gitu, masih lebih banyak baca kitab, masih lebih banyak sembahyang sunat, masih lebih banyak pergi masjid, masih lebih banyak puasa sunat. Dah tua merosot, berapa puluh persen merosot. Jangan kita dah tunggu dah tua, aku nak tunggu dah tua baru aku nak ibadat, aku dah tua nak ibadat. Tak ada mana. Jadi kalau orang muda nampak pak haji yang dah tua-tua ni rajin datang masjid, ketahuilah masih mudanya lebih rajin lagi. Kenapa pak haji yang baca Quran, ketahuilah masih muda lagi, kuat belajar lagi. Naik motor ke sana jumpa kiai, nak tahan pergi mandu jauh-jauh nak jumpa tuan guru. Sampai dah tua kita tengok kesannya, dah tak kuat pun masih banyak ibadatnya. Ketahuilah masih mudanya kuat lagi. Jadi kalau orang muda rasa aku dah tua baru nak ibadat, sayang. Pasti tak kuat. Paling-paling tidak ngantuk. Paling-paling tidak tak daya, ha? Ada satu orang tua ditanya, orang tua, orang alim, syekh, satu khalifah panggil dia menghadap masuk istana. Wah, datang dipimpin orang. Ditanya, Tuan Syekh, apa khabar sekarang? Aku sekarang tersandung kerikil aja dah boleh tersungkur. Allah, kerikil kecil gitu aja dah boleh buat aku tersandung-sandung. Tak payah batu besar, batu kerikil dah boleh buat aku tersandung. Orang kalau nak ikat aku, pakai rambut dah cukup. Maknanya apa, kau tak ikat pun macam tak ikat pun aku bangga tak boleh lari lagi. Oh, ketawa raja tu. Dia tanya, habis Tok Syekh, malam-malam macam mana? Tidurmu macam mana? Kalau malam aku tak ada tidur, atas katil aku duduk, monggok-monggok. Siang tengah-tengah majlis aku tidur. Allah, kita dah nak dekat sampai gitu, ya. Nak dekat sampai tahap gitu, ya. Malam tak boleh tidur, atas katil aku duduk. Siang hari, tengah-tengah majlis aku boleh tidur. Makan macam mana? Kalau aku lapar, aku mengaruk. Lapar, lekaslah ambilkan makanan. Begitu orang hidangkan aja tu aku muak.
Kita dah rasa gitu tau. Sekarang kita, orang bilang, ini pakcik, ini restoran sedap ni. Apa yang sedap? Semua kita dah makan belaka. Nasi tom yam dah makan, nasi Arab dah makan, nasi kebuli dah makan, nasi ambeng dah makan, mi goreng dah makan, apa yang kita belum makan? Semuanya. Sedap tau, ni spesial. Dia ke tengok, dah makan. Asam pedas saja, dah berapa ratus kali dah makan dah. Begitu ya. Dah tak ada kenikmatan lagi. Bilang kalau aku lapar, aku mengaruk, segera dimakan. Tapi begitu orang hidangkan aja betul muak. Jamah sikit, sudahlah. Begitu. Dia tanya, "Abik, dengan perempuan macam mana?" "Aku doyan yang muda-muda. Tapi yang muda-muda tak doyan aku." Ketawa Khalifah tu. Khalifah ketawa dengan Tok Syed, bilang, "Ini Tok Syed, kadang siapa nak jumpa dia, tak boleh suruh dia datang. Nak aku suruh dia pincin duduk rumah. Siapa nak jumpa dia, kau kena datang rumah dia." Dia naikkan dia punya pincinnya, dan hanya duduk rumah. Siapa nak jumpa dia kat rumah. Dia dah sampai gitu. Nak jalan batu kerikil pun boleh tersandung. Kita dah hampir gitu tak? Dulu boleh lomba lari lompat pagar tau. Masih sekolah dulu kita. Sekarang dengan lompat pagar, dengan lomba lari, lomba bangun aja kalah. Tengah duduk nak bangun aja kalah. Tua tengok ya. Macam mana nak ibadat banyak-banyak. Tak sama dengan muda. Masih muda ibadat. Wah, berapa puluh rakaat pun tak apa-apa. Kuliah pergi sana, kuliah sini pun tak apa-apa. Allah, dah tua tak kuat, tak larat ya, tak larat nak buat, tak larat ya. Lepas itu dalam bab puasa ada satu bab puasa. Orang yang haruskan buka ialah kalau tua yang tak daya. Tak sakit tau. Tua boleh buat dia tak daya puasa. Kencing manis okey, darah tinggi okey, semua tak ada apa-apa. Hanya tuanya tak larat puasa, menggeletor kalau puasa. Tak tahan nak puasa. Kerana tuanya merosot kalau tua. Jadi kalau tak rebut masih muda macam mana? Tak rebut masih muda macam mana ya. Tapi sayangnya kita tengok kadangnya yang orang tua yang dah lemah tu masih lebih banyak ibadat pada muda yang kuat ya. Jangan begitu ya, jangan begitu ya. Biarlah yang muda kuat ibadat, yang tua perhatikan, tengok buat apa yang patut ya. Ingatlah perkara ini wahai anda yang budiman. Mudah-mudahan nasihat ini akan memberi manfaat kepadamu. Pohonkanlah pertolongan dari Allah Ta'ala dalam menjalani amal yang saleh dengan penuh tekun dan sabar. Berusaha dan bersungguh-sungguhlah mengerjakannya. Berusaha sungguh-sungguh mengerjakannya. Sebab tentang panjang umur ni tuan-tuan sekalian ya. Umur 40 saja dah dia boleh sebut sebagai tua ya. Imam Syafi'i itu banyak tak ilmunya? Jangan banyak lagi lah. Imam Madhab meninggalnya umur 54 saja. 54 tapi dia punya mula belajar umur 15 tahun dah beri fatwa. Dan dia punya yang dia sengsara dalam hidup setakatlah 54 tahun. Miskin, tekun ibadat, tak tidur malam, mentelaah ilmu, mengajarkan ilmu. Lepas tu daripada 54 tahun yang lalu tu sampai sekarang 1300 tahun apa dia bikin? Dalam jannah dia. Dalam jannah, dalam taman-taman syurga. Imam Ghazali, kitab Ihya Ulumuddinnya, meninggal dalam usia 55 tahun mudanya. Untung diisi dengan penuh ibadat. Habib Abdullah Aidrus meninggal pada usia 57 tahun. Muda-muda. Imam Nawawi meninggal usia 46 tahun. Imam Abu Laith As-Samarkandi yang kita baca kitabnya Tambihul Ghafilin, 38 tahun meninggalnya. Muda ya. Tapi untung tak didaisi dengan ilmu. Peninggalannya sampai sekarang orang masih baca. Sampai sekarang orang masih baca peninggalannya ya. Begitu Imam Habib Abdul Haddad penulis kitab ini meninggal pada usia 89 tahun. 89 tahun dia meninggal. Untung diisi dengan macam-macam dan ditinggalkan macam-macam menjadi bekalan bagi kita. Baik. Berusaha dan bersungguh-sungguhlah mengerjakannya. Mulakanlah beramal saleh dari sekarang sebelum terlambat. Gunakanlah peluang hidup ini sebelum ajal datang dengan mengejut. Sebab anda senantiasa terdedah oleh malapetaka dan bencana. Dan pada bila-bila masa saja anda boleh terperangkap dalam pelukan maut. Bila-bila saja.
Kalau dah ajal dah sampai, ya tak kira muda, tak kira tua, tak payah tunggu sakit, tak payah tunggu tak sakit. Kalau nak tunggu sakit pun muda-muda, sihat walafiat, tiba-tiba sakit, seminggu 2 minggu meninggal. Sekejap aja. Sekarang lagi punya zaman macam-macam kita dengar, ya tidak? Muda-muda. Yang tua pun begitu. Bila-bila saja untuk mati. Tentang nak mati tak payah fikirlah orang muda, orang tua. Semua kena sama-sama ingat mati, ya. Semua kena sama-sama ingat mati. Apalagi kalau dah muda kita pesankan gitu, ini kan pula yang dah tua. Kena lebih-lebihlah lagi jaga diri, ingatkan kematian, bersiap-siap. Modal untuk membolehkan anda membeli kebahagiaan yang abadi dari Allah Ta'ala ialah umur anda. Waspadalah, jangan sampai anda membelanjakan masa anda, hari anda, saat anda dan nafas anda pada sesuatu yang tidak berguna dan tidak bermanfaat. Kelak anda akan menyesal dan berduka cita sesudah mati. Ketika itu barulah anda sedar bahawa anda telah menyia-nyiakan umur anda di masa hidup di dunia dahulu. Ya, rebut amalan kita selagi masih muda, selagi hayat masih kandung badan, rebut. Nanti kita dah tak dapat amal lagi, kita menyesal dalam kubur kita, gelap gelita, tak ada pahala, tak ada makan, tak ada minum selama-lamanya dalam alam barzakh. Tunggu sampai hari kebangkitan, tak ada bekalan macam mana. Apa kau nak hidup atas apa di sana nanti itu? Allah, ya. Ada azab, ada siksa pulanya. Dah lah tak dapat kenikmatan, ada azab dan siksa pulanya dalam kubur. Dalam kubur dah real punya, ya. Dah real lagi, ya. Hati-hati membelanjakan umur kita, ya. Kita diberi bekal RM60. Perjalanan masih jauh. RM50 dah habis. RM50 dah habis, dah kita beli, ada yang kita beli benda manfaat, boleh pakai kemudian, ada yang kita beli benda tak manfaat. Pokoknya baki kita tinggal RM10. Yang RM10 ni kita masih nak bazirkan tak? Perjalanan masih jauh ni, perjalanan masih jauh. RM10 kita nak bazirkan tak? Beli bukan beli apa? Oh, jimat punya jimat. Kerana sekarang ni pada saki baki ni 10 sen nilainya macam RM10 pada dahulu. Bagi orang tua, 1 detik nilainya macam 10 tahun berbanding dengan orang muda, ya. Maka kena berjaga saki baki usia kita ni. Kita diberi Allah Ta'ala lebih kurang 60 tahun lah kalau panjang umur dia. Dan kita dah lalui 50 tahun, baki 10 tahun. Masih nak bazirkan tak? Yang 50 tahun tu pulaknya kau isi dengan apa? Dan dengan ibadat, dengan manfaat. Tidak. Yang baki ni pun kau nak sia-siakan juga. Modal yang dah habis tak ada untung pun sikit, yang baki ni pun kau nak habiskan modalnya juga. Jangan tuan-tuan kalian, jangan keliru, jangan lalai, ya. Jangan keliru, jangan lalai. Hati-hati, na'udzubillah, berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Adalah diriwayatkan bahawasanya di akhirat kelak setiap manusia akan ditunjukkan amal hari-harinya dari waktu siang hingga waktu malam di dalam bentuk peti-peti, sehari semalam sebanyak 24 peti, setiap 1 jam 1 peti. Maka ia akan melihat masa yang telah ia habiskan dengan taat kepada Allah Ta'ala dalam peti-peti yang dipenuhi dengan cahaya, dan masa yang telah dihabiskan dengan maksiat pula dalam peti-peti yang dipenuhi dengan gelap gelita. Manakala masa yang disiakan tanpa apa-apa amalan yang baik atau yang jahat, didapati petinya tu kosong, tiada berisi apa-apa pun. Maka merasa kesallah ia ketika melihat peti-peti yang kosong itu. Mengapa tidak ia terisi dengan ketaatan supaya ia dipenuhi oleh cahaya? Jadi setiap hari kita dihisap pakai peti, ya. Pakai peti macam kita, macam orang salah lah depan polis. Bawakan item nombor 1 untuk dia bicara. Buka dalamnya apa? Dada. Siap bicara. Buka dalamnya apa? Resit sedekah, kau sedekah. Pun akan dibicara. Buka laginya. Satu barang. Dia akan dihisap 24 peti. Satu peti. Buka apa dalamnya? Ada tarawih, ada i'tikaf, ada kuliah. Bercahaya, suka kata. Lagi satu buka apa dalamnya? Kosong, tak ada apa-apa. Alah, kenapalah kau tak isi? Kalau bercahaya macam tadi kan bagus.
Buka dalamnya, gelap gelita. Ada pula setengahnya api pula dalamnya. Sama sekali 24 peti, yang terisi cuma setengah peti saja. Lagi 23,5 kosong. Macam mana? Allah. Bolehkah setengah peti yang bercahaya itu nak menerangi lagi 23,5 peti yang ada gelap, yang ada kosong? Bolehkah memenuhi? Tak boleh, tak boleh. Ditimbangnya macam mana beratnya kalau begitu? Nanti isi dalam peti itu dah disok, dah dituang untuk ditimbang. Agak-agaknya berat yang mana agaknya? Agak berat yang mana? Begitu ya. Jadi kita nak cek kita baik tak baik, kita tengoklah 24 jam, hari-hari cek 24 jam. Dari pagi, sebab itu sehingga sebelum tidur ya, hisap diri kita dari pagi sampai malam. Celik mata tadi pagi aku bikin apa ya? Lepas tu aku bikin apa ya? Lepas tu aku bikin apa ya? Lepas tu aku bikin apa ya? Sampai dah nak tidur ni, ada sembahyang zuhur, alhamdulillah. Ada qabliyah ba'diyah tak? Tak ada, astagfirullah. Ada baca Quran tak? Alhamdulillah. Ada tasbih tak? Tak ada, alamak rugilah. Begitu ya. Setiap hari sebelum tidur kita hisap setiap jam dalam kehidupan kita. Setiap jam dalam kehidupan kita. Dan tak ada yang main. Hidup satu hari 24 jam. Tidurnya paling tidak 8 jam lah. 7 jam, 8 jam. Bakinya berapa? Hanya berapa belas jam. Itu pun tak diisi. 6 jam, 7 jam kosong saja. Sepertiga usianya tu, sepertiga petinya tu kosong. 24 jam, 8 jam kosong kalau dia tidur. Allah. Tapi kalau dia tidur sambil zikrullah, ketika dia tidur malaikat tulis pahalanya. Ada isi juga. Dia tidur dengan niat biar kuat badan ibadat kepada Allah Ta'ala, ada isi juga. Berapa jam dia tidur pun ada isi juga, tidak kosong ya. Adapun peti-peti yang dipenuhi oleh gelap gelita disebabkan perbuatan maksiat di dunia dahulu, sekiranya boleh ditakdirkan ia mati ketika melihatnya lantaran duka cita dan rasa kesal yang tidak sudah-sudah itu, nescaya dia akan memilih mati sahaja. Allah, dah tak boleh mati lagi. Dekat sana dah tak ada cerita mati lagi, dah mati sekali, dah cukup, dah tak ada mati lagi. Dia punya menyesalnya tu boleh, kalau kita pun sangkingkan menyesal boleh mati. Tapi kerana tak ada mati, maka dia tanggung penyesalan itu. Ya. Tetapi malangnya di akhirat tidak ada mati lagi. Yang ada ialah balasan Tuhan yang Maha Adil. Setiap keadaan, setiap yang beramal saleh dan senantiasa taat kepada Allah Ta'ala, berbahagialah hidupnya di dalam keadaan ria dan gembira sepanjang waktu. Senantiasa. Itu jam dah tak ada rehat lagi. Itu jam dah tak ada sembahyang lagi. Itu sembahyang dah tak ada puasa lagi. Itu jam dah tak ada cerita tak boleh itu, tak boleh ini lagi. Bebas sebebas-bebasnya dalam syurga ya. Allah, tentang relax saja. Ketika itu dia tengok 50 tahun, 60 tahun sikit saja. 50-60 tahun sikit saja, yang dia pandang tu hanya sedikit saja ya. Setiap hari berlalu semakin bertambah ria dan gembiranya. Dan siapa yang berbuat dosa dan sentiasa dalam maksiat akan bertambah susah dan duka citanya sehingga tiada kesudahan lagi. Allah. Kalau dalam yang buat maksiat, duka cita, besok kurang sikit duka citanya, boleh tak? Kalau kita sakit sekalipun lah, sakit terselio ke, ada luka ke, Allah ni hari pedihnya, Allah ni hari bisanya, besok kurang tak? Besok kurang kan? Makin lama makin kurang. Tetapi dalam neraka tidak. Ini hari pedih sangat, besok lebih pedih lagi, lusa lebih pedih, bertambah-tambah tak putus sampai bila-bila. Kalau setakat ni hari dengan besok sama saja, tak apa. Tetapi ni hari sangat pedih. Macam orang syurga, ni hari makan enak, gigit lagi sekali lebih enak, makan lain lebih enak, besok lebih enak, lusa lebih enak, senantiasa lebih enak. Orang dalam neraka sentiasa lebih sengsara, lebih derita lagi. Allah misalkan, sedangkan kawannya sama hidup dengan dia, sama-sama 40-50 tahun punya umur. Kok boleh dapat senang lenang? Pasal dia pandai ketika di dunia, dia manfaatkan umurnya dengan sebaik-baiknya. Dia sama umurnya lagi panjang, tapi kenapa aku tak dapat apa-apa? Pasal kosong belaka, maka tak dapat apa-apa. Dia tak dapat apa-apa. Baik. Wahai anda yang budiman, pilihlah mana yang berguna dan yang mendatangkan manfaat bagi dirimu. Selagi anda masih dapat memilih, mudah-mudahan
Selagi anda masih dapat memilih, ketika sana kita tak boleh milih. Yang Allah Ta'ala tetapkan syurga, syurgalah. Allah Ta'ala tetapkan neraka, nerakalah. Dah tak boleh pilih lagi. Di dunia masih boleh pilih tak? Pilihlah untuk jadi orang yang pintar. Pilih untuk jadi orang yang pintar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmatimu dan meningkatkan darjatmu. Sebab jika anda sudah mati, anda tidak akan dapat memilih lagi ketika itu. Bahaya menangguhkan ketaatan ya. Tak buat ketaatan satu hal menangguhkan ketaatan ya. Nak puasa sunat, alah nantilah. Nak baca Quran, kita dah tekun, nantilah. Masuk waktu. Bahaya menangguhkan ketaatan. Tangguh aja pun dah bahaya ya. Kenapa tidaklah orang tinggalkan kena mula-mula dia tangguh. Sibuk, jadi last dia tak buat sekali. Allah, bahaya menangguhkan. Dan situ syaitan kalau nak mengatakan kita jangan buat langsung, kita nak buat.
Tapi dia letakkan kita pada satu benda yang kita rasa aku akan buat, tapi ada benda yang aku nak buat lain dahulu. Allah, kalau kita lah umpamanya contoh ya, setiap pagi kita pukul 8 mula baca Quran. Tekun dah berapa bulan kita lakukan. Satu hari syaitan meringik pada kita, nafsu kita minta sama kita, ni hari lambat sikit lah, nak baca surat khabar, cuaca pulaknya hujan sejuk, nak minum kopi, nak makan sarapan sikit, nanti lepas itu barulah baca Quran. Apa salahnya tangguh setakat setengah jam kita tangguh, begitu kita buka surat khabar kita nampak benda yang menarik kita, dah jadi tak setengah jam. Begitu kita tengok ada satu khabar yang begitu menarik kita, umpamanya jualan ke apa, terus aku nak pergilah. Setengah jam kita bilang kita nak tangguhkan baca Al-Quran kita, setengah tahun nanti kita tak buka Quran. Cubalah setengah tahun ya, dia terus masuk, dia sibuk, besok sibuk lain, urusan lain, nanti Allah, penghabisan aku baca Quran bila setengah tahun yang lalu. Betul. Kalau kita tangguhkan, kerja kita tak habis, ibadatnya tak buat. Dan jangan mengatakan aku tak ada waktu untuk nak melakukan amalan. Jangan mengatakan. Beri Allah waktu kita, Allah beri kita waktu. Kalau kita buat amalan kita pagi-pagi, baca wirid kita, baca Quran kita, baca apa, sama sekali tak habis makan berapa minit pun tak habislah. Itu pun masih banyak waktu-waktu yang kita kosong ya. Kalau kita betul-betul isi waktu kita dengan ibadat pada peringkat awal hari, sepanjang hari dapat berkat waktu. Boleh kerja, boleh cari nafkah, boleh dengan keluarga, boleh ada lapang, boleh main-main dengan cucu lagi. Pasal apa? Ada berkat waktu. Beri Allah waktu kita dahulu. Pagi-pagi beri Allah waktu kita. Allah beri kita keberkahan waktu sepanjang harinya. Macam-macam kita boleh buat. Tapi kalau kita tangguh, yang dia kata tak terbuatlah. Tak terbuat. Ya? Itu ulama bilang kalau kita sudah melakukan satu amalan, kita terlepas, jangan tak diqada. Qada. Sembahyang duha. Kan habisnya waktu zuhur. Hari ini kita dah tangguh sibuklah, ada dayah lah, pergi pasar lah, alamak nak dia tak sembahyang duha. Pukul 3 petang buat sembahyang duha, qadaan. Kenapa? Kan sunat saja. Walaupun sunat, nombor 1 tak nak membiasakan diri meninggalkan amalan. Nombor 2 tak nak kurang catatan pahala. Nombor 3 biar aku penat mengisi. Sebab lepas zuhur kan dah ada kerja lain pulanya, ada wirid lain, ada bacaan lain, ada ba'diyahnya, ditambah dengan duha, kerja pagi punya bawa petang kan penat. Jadi besok aku penat macam mana pun aku tidak larikan daripada waktunya. Itu menjaga disiplin. Kalau kita biasa sunat saja, tinggalkan. Nak buat 8, nak buat 2, kadang buat, kadang tak buat. Ikut kita punya suka saja. Tak ada disiplin kita tu. Tak ada disiplin dia. Jadi amal kena jaga dengan penuh disiplin. Bahaya kalau menangguhkan ketaatan. InsyaAllah akan kita sambung baca pada kesempatan yang akan datang. InsyaAllah tuan-tuan sekalian ya, menyambut Hari Raya Aidil Adha yang akan datang. Kita pada waktu kita yang akan datang tepat pada 10 Zulhijjah. Dia tak ada kuliah ya. Tak ada kuliah ya, kerana pada Hari Raya Haji. Mudah-mudahan dirahmati Allah Ta'ala, diterima segala ibadat kita, diampunkan dosa kita. Semoga Allah Ta'ala bimbing kita dalam ketaatan kepadanya senantiasa. Jauhkan kita daripada mara bahaya dunia akhirat, zahir dan batin. Wallahu alam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.